Okay, assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini saya ada sikit konten yang saya nak share. Konten apa? Jom kita saksikan. Ini cam DSLR 2. Dan yang ini pula cam daripada Fastech Racing. So kita akan gunakan Fastech, dan data tu kita ambil daripada Fastech lah, senang sikit. Punya starter gear Oyo lah. Tengok eh, saya dah guna lama gila. Still perform lagi, gigi-gigi dia still cantik lagi. Ha, ni starter gear brand Oyo, cari je kat Shopee. Sikit berkenaan dengan minyak hitam. Korang kalau jaga motor, jangan sampai minyak hitam macam ni eh. Dahsyat. Kau tahu tak, macam minyak rantai lah ni. Tengok likat dia tu. Dia punya tepu tu berbunyi. Korang jangan buat macam ni. Kita buka balik sebab ada dengar bunyi knocking. Dia ada kat sini, dia ada macam satu kudung. Dia macam terkena kat situ. So that's why kita buka balik tudung head ni. And then kita alter lah, bagi jangan berlaga. Sebab kat sini rocker arm. Rocker arm ni nama hal. Rocker arm, dia macam kena dekat dari tudung tu, tudung head tu. And then kita kena auto lah. Maksud saya dia punya gasket, gasket eh? Tak pasti lah apa benda nama dia. Dia punya plate, plate kat tudung head tu dia ada satu plate. Dia terkena. Kita nak auto balik to make sure tak ada big knocking lah. Kita nak try start tengok bunyi lagi tak. Berperang dengan bunyi knocking dan sebagainya. Oh, macam-macam hal buat spek 65 eh. Dia tak macam 63, 63 senang sikit lagi. Spek 65 ni.